A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa bihi nasta'in. Ala umuri dunya waddin asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala habibil karim Sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahi ma syaa Allah la yasuqul khair illa Allah ma syaa Allah. La yasrifu su'a illa Allah ma syaa Allah. Ma kana min ni'matin fa min Allahi ma syaa Allah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah al-'aliyyil 'azim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduk wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'ul 'alim. Na'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Na'udzu bi kalimatil Allahumma inna na'udzu bika minal barasi wal jununi wal judam wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna na'udzu bika minal baras wal junun wal judam wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna na'udzu bika minal barasi wal junun wal judam wa min sayyi'il asqam. Allahumma afina fi badanina, Allahumma afina fi sam'ina, Allahumma afina fi basarina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa Muhammadin rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa anta rabbul arshil azim. Ma syaa Allah kana wa ma lam yasha' lam yakun. La hawla wa la quwwata illa billah al-'aliyyil 'azim. A'lamu anna Allah 'ala kulli syai'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in 'ilma. Allahumma inni a'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbah anta akhidun bi nasiyatiha. Inna rabbi 'ala siratim mustaqim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa anta rabbul arshil azim. Ma syaa Allah kana wa ma lam yasha' lam yakun. La hawla wa la quwwata illa billah al-'aliyyil 'azim. A'lamu anna Allah 'ala kulli syai'in qadir wa anna Allah qad ahatta bi kulli syai'in 'ilma. Allahumma inni a'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbah anta akhidun bi nasiyatiha. Inna rabbi 'ala siratim mustaqim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa anta rabbul arshil azim. Ma syaa Allah kana wa ma lam yasha' lam yakun. La hawla wa la quwwata illa billah al-'aliyyil 'azim. A'lamu anna Allah 'ala kulli syai'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in 'ilma. Allahumma inni a'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbah
anta akhidhun binasiyatiha, inna rabbi ala siratim mustaqim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Salam Jumaat penuh barakah. Salam 11 Muharram. Mudah-mudahan pertemuan kita pada pagi Jumaat yang penuh dengan barakah ini mendapat keberkatan, mendapat pandangan, mendapat rahmat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih Nuraini Muhammad, Sarina Azizan, Nurimah Intan, Nur Hashimah Osman, Nur Mala Rahim, Nur Alia, Siti Fatimah, Ruhaya Ismail, Liza Amani, Nur Aiza Abdullah, Syah Hassan, Raha Rauf, Liz Liza, Hana Wanci, Ana Karnina, Pak Long Bikers, dan semua sahabat-sahabat yang mengikuti secara langsung pada pagi ini, dan tak dilupakan juga kepada seluruh warga Darul Faizin yang saya kasihi sekalian. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kepada Allah dengan limpah dan kurnia, inayah dan taufik di sisi Allah SWT kita dapat sama-sama pada pagi ini. Dan kuliah kita pada pagi ini anjuran daripada Puan Aisyah binti Marin dan untuk almarhum ayahandanya Hussein Syahib bin Kaci Maidin. InsyaAllah mudah-mudahan Ustaz Muhammad apa saja kebaikan yang kita peroleh pada pagi ini akan mendapat manfaat dan kebaikan kepada yang menganjurkan kuliah kita pada pagi ini. Dan insyaAllah sallallahu alaihi Muhammad, kita juga sama-sama doakan kebaikan, kesejahteraan, keselamatan, kerahmatan kepada keluarga Puan Aisyah binti Marin, insyaAllah. Mudah-mudahan jadi barakah. Terima kasih semua lagi sekali. InsyaAllah pada pagi ini kita akan sama-sama baca surah Fatihah, kita istighfar, dan kita membaca 10 ayat terawal daripada surah Al-Kahfi sahaja, insyaAllah. Jadi kita akan balik macam biasa. Kita tak lagi akan baca surah Yasin pada pagi Jumaat. Kita akan baca 10 ayat terawal daripada surah Al-Kahfi sahaja, insyaAllah. Sebab apa selalunya insyaAllah lah kita akan baca surah Yasin bila ada keperluan-keperluan tertentu untuk kita baca surah Yasin, insyaAllah. Dan sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan teruskan saja baca Yasin pada hari Jumaat kepada mana-mana hari kan, tak ada masalah apa-apa, insyaAllah. Dan sallallahu alaihi wasallam, cuma kita dalam majlis kita ni, kita hari Jumaat kita tak baca surah Yasin dah lah. Kita hanya akan membaca surah Al-Kahfi sahaja, 10 ayat terawal daripada surah Al-Kahfi sahaja, insyaAllah. Boleh nah? InsyaAllah. Baik tuan-tuan get ready. Kita akan sama-sama baca, kita sama-sama akan baca surah Fatihah. Ingatlah, surah Fatihah kita niatkan untuk diri kita, untuk junjungan Nabi SAW, untuk ibu ayah kita, untuk guru kita, untuk sahabat-sahabat kita, niatkan pahalanya untuk mereka, insyaAllah. Kemudian yang keduanya, kita akan istighfar sama-sama. Mudah-mudahan dengan istighfar tu Allah ampunkan dosa kita, dan Allah akan mengangkat wabak ni daripada kita, insyaAllah, memenuhi segala hajat-hajat kita. Dan kita akan sama-sama baca 10 ayat terawal daripada surah Al-Kahfi. Dan mudah-mudahan Allah menjauhkan kita daripada fitnah-fitnah akhir zaman, terutama fitnah Dajjal, insyaAllah tuan-tuan. Jadi ambil kesempatan ni sambil-sambil, sebelum kita nak mula, tuan-tuan, saya nak minta semua yang mengikuti kuliah kita ni, kita sharekan live kita ni, kita ajak seramai mungkin untuk sama-sama membaca 10 ayat terawal daripada surah Al-Kahfi itu bersama-sama, insyaAllah. Boleh nah? Semua sekali tolong share, dan kita nak bagi kegembiraan kepada pihak penganjur kita, iaitu Puan Aisyah binti Marin, dan untuk almarhum ayahanda Hussein Syahib bin Kaci Maidin, insyaAllah. Mudah-mudahan jadi kebaikan untuk mereka sama, dan memberikan kegembiraan kepada pihak yang menganjurkan, insyaAllah. Terima kasih banyak-banyak atas perhatian semua, insyaAllah. Kita teruskan dengan membaca surah Al-Fatihah. Mungkin kita terus sajalah baca surah Al-Fatihah, istighfar, dan terus membaca 10 ayat terawal daripada surah Al-Kahfi, insyaAllah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, Siratal ladzina an'amta 'alaihim, Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita tanya hari Jumaat sambung 10 ayat 10 terakhir. Oh, kita okey. Tak apa. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. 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 Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Saya tengok ada satu cadangan sahabat tadi ni betul juga, yang menarik juga untuk kita salat selamat kita buat pada pagi ini, iaitu kita akan baca 10 ayat terawal daripada surah Al-Kahfi, dan kita juga akan baca 10 ayat terakhir daripada surah Al-Kahfi. Itu menarik juga. 10 ayat terawal dan 10 ayat terakhir. Okey, tuan-tuan get ready, siap-siap. Kita akan baca 10 ayat terawal, dan tuan-tuan juga akan get ready untuk baca 10 ayat terakhir, iaitu pada muka surat yang ke-304. 304. Muka surat 304 dalam Al-Quran, tuan-tuan tu. InsyaAllah nah. Salat ala Muhammad bermula pada ayat 100 sampai ayat 110. Menarik. Bagus cadangan tu. Terima kasih sahabat yang mencadangkan tadi, yang saya tak sempat nak tengok nama apa tu. Salat ala Muhammad. Terima kasih banyak-banyak. Baik, insya-Allah tuan-tuan, salat ala Muhammad. Tiba-tiba rasa meja saya ni kecil pula. Tak cukup space. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minin alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadallahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bihadzal hadithi asafa inna ja'alna ma 'alal arzi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan jurza am hasibta anna ashabal kahfi warraqim kanu min ayatina 'ajaba إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة ربنا آتنا لنا من أمرنا رشدا 10 ayat terakhir surah Al-Kahfi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين أرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العظيم. Sadaqallahul aliyil azim. Alhamdulillah, kita dah selesai baca 10 ayat terawal daripada surah Al-Kahfi dan 10 ayat terakhir daripada surah Al-Kahfi. Alhamdulillah rabbil alamin. Terima kasih banyak-banyak kepada semua yang
sudi untuk membacakan bersama-sama pada pagi ini, dan insya-Allah kita akan sambung perbincangan kita pada kitab Bahrul Mazi pada hari ini. Kitab Bahrul Mazi, salli ala si Muhammad, pada muka surat ke-56. Masalah salli ala si Muhammad, kita masih berada pada bab istinja, dan masalah ke-85 muka surat 56, masalah istinja dengan tangan kanan dan sebab tegahannya. Larangan untuk kita beristinja dengan tangan kanan. Jadi beristinja ni kita faham dah. Beristinja ni bahawa kita membersihkan, salli ala si Muhammad, membersihkan salli ala si Muhammad najis yang keluar daripada tubuh badan kita, dan Nabi SAW melarang kita beristinja dengan menggunakan tangan kanan. Pasal apa? Pasal apa ditegah? Telah lalu dalam masalah 83 akan tegah beristinja dengan tangan kanan itu, dengan kerana tangan kanan itu adalah anggota yang mulia. Salli ala Muhammad. Ini kita dah baca bulan lepas rasanya ni. Salli ala Muhammad. Tak apalah, kita ulang balik sikit. Salli ala Muhammad. Telah lalu dalam masalah 83 akan tegah istinja dengan tangan kanan itu, kerana tangan kanan itu ialah satu anggota yang mulia, dan dengan dialah makan dan minum, dan dengan dialah membuat kerja yang bersih-bersih. Itu tujuan Allah sesuaikan tangan kanan. Tangan kanan ni untuk buat kerja mulia, tangan kanan ni untuk buat benda bersih-bersih, tangan kanan ni untuk makan dan minum. Dan dengan dialah menghormatkan orang dan bersentuh-sentuh dengan orang. Iaitu apabila orang yang mulia datang kepadamu, tidakkah tangan kanan terlebih dahulu engkau sorongkan kepadanya, yakni berjabat salam dan berpimpin-pimpin. Salli ala Muhammad. Maka adalah sayugianya tangan yang mulia itu dilumur dengan, adakah sayugianya tangan yang mulia itu dilumur dengan cemar dan najis, yakni salli ala Muhammad, yakni dibasuhkan dengannya akan kencing dan menyental dengannya akan berak. Maka dengan kerana itulah mengisyaratkan oleh setengah ulama akan haramnya istinja dengannya. Sebab itulah tak sesuai. Tangan kanan ni salli ala Muhammad, tangan yang tempat mulia-mulia, tangan tempat pegang yang baik-baik, tangan tempat makan dan minum, tangan bila kita berjumpa kita salam dengan orang guna tangan kanan. Banyak perkara-perkara yang kita gunakan tangan kanan yang sifatnya sifat yang mulia. Sebab tu ini tangan kanan lah, tangan kanan saya. Tangan kiri sebab kamera kot terbalik kan. Ini tangan kanan saya. Jadi tangan kanan ni salli semat kita. Saya pakai jam tangan kanan. Saya pakai jam tangan kanan. Pasal apa saya pakai jam tangan kanan? Pasal saya merasakan yang jam ini ialah perhiasan. Perhiasan pada tangan, maka sesuai bagi saya. Saya letak pada tangan kanan sebab demikian kata guru saya. Maka tuan-tuan yang nak pakai jam boleh pakai jam tangan kanan, sebab tangan kanan tangan yang lebih sesuai untuk kita letakkan. Salli ala Muhammad, meletakkan perhiasan. Di tangan kiri ni kurang sesuai sikit. Pasal tangan kiri ni kita boleh salli ala Muhammad, kita duk guna belah-belah kotak. Tambah duk pakai cincin. Bila pakai cincin, kita duk guna pula untuk bersihkan benda-benda kotak. Sebab takut pula melekat. Dan takut pula melekat benda-benda kotak pada cincin tersebut. Macam yang jadi dekat Pulau Pinang satu ketika dulu, tuan-tuan, ke kedai nasi kandak, tuan-tuan, subhanallah, kedai roti canai. Dia jual roti canai, dia pakai cincin, subhanallah. Lepas tu dia pergi toilet pula. Subhanallah. Kan? Allah SWT. Okey. Sebab apa? Ada beberapa sebab. Yang pertama dia kata, pasal apa diharam ataupun pasal apa dilarang kita beristinja dengan tangan kanan. Yang pertama, sebab berpegang pada zahir hadis yang menegah akan yang demikian itu. Sebab memang hadis itu menegah. Nabi SAW jelas-jelas menegah, Allahumma salli ala Muhammad, akan perbuatan tersebut, iaitu menggunakan tangan kanan untuk beristinja. Salli ala Muhammad. Nah, yang keduanya, menghinakan, dia panggil al-a'dha. Dia panggil al-a'dha ataupun anggota, menghinakan anggota yang mulia. Dan dia yang kedua pasal apa? Pasal kita menghinakan anggota yang mulia. Anggota mulia ni tangan kanan banding dengan tangan kiri. Jadi kita seolah-olah macam menghinakan anggota tangan ni. Tuan-tuan, subhanallah, sallallahu alaihi wasallam, larangan memegang
membersihkan, menyental, menggosok kemaluan dengan menggunakan tangan kanan. Jadi kalau ada keadaan kita nak mencurah air, waktu kita nak curahkan air, waktu kita nak Nur Aini Muhammad kata, Ustaz, tangan kanan dulu diuji dengan penyakit, maka subhanallah tak boleh nak pegang dengan tangan kiri, sebab guna kiri. Tak apalah, yang ceritanya yang orang yang tidak ada keuzuran, yang saja-saja, yang tu tak boleh. Saya pernah berjumpa dengan seorang waktu di Jordan dulu. Ada seorang sahabat saya tu, Salih Al-Samad, dia makan tangan kiri. Dia duduk makan tangan kiri. Lepas tu saya kata dekat dia, pasal apa makan tangan kiri? Dia kata dia makan tangan kiri pasal dia kidal. Bila dia kidal, dia tak boleh, dia tak biasa duduk makan tangan kanan, maka dia duduk biasa tangan kiri. Tuan-tuan jangan anggap orang Arab semua reti ya. Kita orang Arab je, mesti dia perhati. Tak juga. Kadang-kadang ada orang Arab yang tak reti baca Quran pun ada. Maka tuan-tuan, subhanallah, saya kata kat dia tak boleh makan tangan kanan. Tak boleh makan tangan kiri. Kena makan tangan kanan juga. Jangan duk biasakan makan tangan. Dia kata, takkan sebab dia kidal. Walaupun kidal, biasa-biasakan untuk makan tangan kanan. Ada benda yang kita kena guna tangan kanan, ada benda yang kita kena guna tangan kiri. Walaupun kita menulis dengan tangan kiri sebab kita kidal, tetapi subhanallah, untuk urusan-urusan yang kena guna tangan kanan, kita guna tangan kanan. Untuk urusan tangan kiri, kita guna tangan kiri. Ini saja-saja nah, bukan yang dia bukan pasal, sebab boleh saja nak makan tangan kanan sebenarnya. Kalau dia praktis, dia biasa. Saya pun tunjuk hadis Nabi SAW yang Nabi SAW suruh makan dengan tangan kanan. Maka bila dia tengok yang tu start, pada tu dia mula praktis untuk makan tangan kanan. Dan okey, tak ada masalah apa sebenarnya. Jadi tuan-tuan, tangan kanan, tangan yang bersifatnya sifat mulia, maka kita jangan hinakan tangan kanan dengan kita menggunakan dia untuk kita menyental najis atau memegang najis dan sebagainya. Untuk orang lelaki-lelaki, dia kena pegang. Waktu dia nak membersihkan, dia kena pegang kemaluan dia. Maka waktu nak pegang kemaluan dia, pegang kemaluan dengan tangan kiri. Pegang kemaluan dengan tangan kiri. Salih ala si Muhammad. Ambil pipe ke, nak ambil ayak ke, nak bersihkan, guna tangan kanan. Ambil ayak, guna tangan kanan. Tangan kiri gunakan untuk memegang. Tangan kiri digunakan untuk menyental, membersih, menggosok dan sebagainya. Guna tangan kiri. Sebab tangan kanan jangan dihinakan kemuliaan pada tangan Salih Al-Samad. Jamaliah Rahmat kata, anak saya 3 orang kidal tapi makan tangan kanan. Betul? Boleh saja kalau kita praktis. Tapi nak menulis, dia dominan dia tangan kiri. Dominan dia tak apa. Tapi biasakan makan guna tangan kanan. Asa Hashim kata, akak kidal juga tapi menulis pun tangan kanan. Praktis. Praktis. Saya pun kalau saya praktis agak-agaknya, boleh apa tulis tangan kiri. Saya try. Boleh lah. Macam cacing kerawit tulisan. Jadi boleh lah kalau praktis lama-lama okey lah kan. Belakang parang kalau diasah akan jadi tajam juga. Subhanallah. Kan? Tentang Salih Muhammad. Kita biasa kita duduk makan. Makan kan? Kita makan steak. Steak. Apa dia? Kita makan Allahumma salli ala Muhammad, kita makan steak. Kita kan jenis macam orang kampung kita ni jenis macam makan tu kan, makan western. Makan lamb chop, makan makan apa ni? Chicken chop, spaghetti, chicken chop, chopstick. Macam tu lah kan. Lepas tu makan Nuraini, orang tangan kiri ni dia kreatif dia panggil kan. Lepas tu kan kita potong daging tangan kanan pakai pisau belah sini pakai fork, pakai ni. Salih Muhammad. Nur Ana cuci tandas macam mana? Pegang berus, pegang pakai tangan kanan lah. Pakai tangan kanan, tak apa yang tu. Ni isunya memegang tempat kotor. Ada orang makan chopstick tu yang kepit tu. Ambil pisau, potong, bergegak meja-meja tu, gudu-gudu gerang.
Lepas tu potong-potong Salih Muhammad, lepas tu cucuk. Lepas tu cucuk dengan tangan kiri, lepas tu ambil pun dalam mulut guna tangan kiri. Betul lah. Tak boleh. Potong, tak, pegang tangan kiri, garfu, cucuk makan guna tangan kanan. Biasakan guna tangan kanan. Jangan duk biasa makan tangan kiri. Nah, Salih ala semua. Okey. Yang ketiganya, sebab apa? Menjatuhkan orang sangka tidak baik. Dia apa? Dia akan menjatuhkan sangkaan orang yang tak baik dekat kita. Dan Salih ala Muhammad mengatakan bahawa dia seorang yang pengotor, dan tiada membeza akan barang yang patut dibasuh dengan tangan kanan, tangan kiri, dan basuh dengan tangan kanan. Duk create, duk mencipta supaya orang kata yang tak elok ataupun tak baik kat kita. Jangan duk marah kat orang bila kita duk buat benda yang bagi orang kata. Jangan duk buat benda jadi bagi orang kata. Salih alaihi Muhammad. Faham tak ni? Dia contoh, nak pergi beli tiket parking, pergi beratok dekat kedai nombor ekor. Kedai nombor ekor. Kan, lepas tu bila orang ambil gambar kata, tak betul lah, tak tanya dulu. Kedai lain banyak lagi. Kedai 7-Eleven ada, kedai Mama ada jual, pilih. Janganlah buat benda-benda yang boleh mengundang fitnah kat kita. Kan, Salih alaihi Muhammad. Saya singgah pergi toilet dekat highway kemarin orang utara tu yesterday, semalam. Orang utara cakap kemarin tu semalam. Kemarin dulu itu kemarin, day before yesterday. Faham tak tu? Orang utara cakap itu. So kalau saya cakap kemarin tu maksud yesterday lah. Lagu dia yesterday. Kemarin tu yesterday. Sehingga subhanallah. Tuan-tuan Salih alaihi Muhammad, Allahu Rabbi. Dekat Petronas tu, dia ada sinki. Kita pun cuci tangan. Ada pakcik seorang mai, tuan-tuan, subhanallah. Dia boleh mai, dia kencing berdiri dekat tempat berdiri tu sebelah kita tu. Allah, kalau kita pun tak lalu. Ada orang kat belakang pun semua kan. Tapi dia jadi terbiasa kot. Jadi tak cantik, jadi tak elok. Nah, tambah orang tua-tua lagu tu pula, subhanallah, tuan-tuan. Kadang-kadang ada benda-benda yang kita buat yang jangan sampai mengundang fitnah dekat kita. Ada seorang dia mai jumpa saya, dia kata, Ustaz, saya ni suka simpan Allahumma salli alaihi botol. Saya suka simpan botol. Botol-botol yang cantik-cantik. Saya akan pergi ke seluruh dunia untuk cari botol-botol yang cantik-cantik. Pergi cari botol. Dan Ustaz, ni makcik, dia orang masjid. Jumpa saya tu di kuliah. Jumpa saya lepas kuliah. Pakai kain telekong biasalah. Lalu subhanallah, Salih alaihi Muhammad, dia kata dekat saya, dia kata, saya Ustaz, saya suka simpan botol-botol yang cantik-cantik. Saya kata, oh baguslah. Dia memang ada masing-masing punya minat kan. Tapi Ustaz tahu antara botol yang tercantik, Ustaz, tahu botol apa? Botol-botol arak. Botol-botol arak ni botol cantik-cantik. Dia punya bentuk-bentuk dia cantik-cantik, lawa-lawa. Salih alaihi Muhammad. Kata, oh macam tu. Saya tahu. Dia kata, Ustaz, boleh tak saya simpan botol arak ni di rumah saya? Bukan ada arak. Botol itu saja. Botol itu saja. Bukan ada arak pun. Boleh tak, tuan-tuan? Boleh tak simpan botol arak? Boleh lah, bukan ada masalah apa. Botol arak je, bukan simpan arak. Salih alaihi Muhammad. Bukan kita simpan arak, kita simpan botol arak. Bukan ada masalah apa pun. Tuan-tuan, basuh botol. Dulu-dulu ni, tuan-tuan, pernah satu ketika dulu, Salih alaihi Muhammad, orang letak kicap dalam botol bir. Botol arak tu. Dia pun buat, dia pun recycle botol kan untuk buat kicap, untuk jual kicap dulu-dululah, guna botol recycle. Guna botol tu. Boleh dia kata, ui, botol arak ni botol arak. Boleh tak? Boleh. Arak bukan najis mughalladhah. Arak ni najis
mutawasitah je. Basuh dengan ayak, basuh dengan ayak sikit, sabun bersih lah. Cukup dah, memadai dah. Ayak yang flow, ayak yang lalu memadai dah. Jangan ayak terendam je lah. Ayak munajjah mutawasitah ni kena ayak yang lalu. Bersih dah, boleh dah pakai. Salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi Allahumma salli ala Muhammad. Jadi boleh tak? Boleh. Tapi tak warak lah. Tak warak. Kena orang mengaji pula, orang baik pula, orang duduk masjid pula, kena AJK masjid pula, AJK muslimat pula. Tiba-tiba bila orang pergi rumah tengok, weh, putih Arab bersusun. Putih Arab bersusun kat rumah. Dia akan jadi apa? Jadi fitnah. Kan? So apa-apa yang boleh jadi fitnah kat kita, maka jangan kita buat. Dan jangan marah kat orang bila orang bercakap sesuatu yang kita sendiri buat, yang benda tersebut boleh jadi fitnah kat kita. Sebab tu kadang-kadang ada benda dekat dalam Facebook ni, jangan cerita semua. Jangan cerita semua. Apa yang kita buat dalam hidup kita, apa yang jadi dalam keluarga kita, jangan cerita semua. Sebab takut sagi undang fitnah. Bila undang fitnah, orang sebut, orang kata, kita marah kat orang pula. Kan Salih Azam Muhammad, tak payahlah tuan-tuan, tak payah undang, tak payah buat sesuatu yang mengundang fitnah. Jadi subhanallah, Salih Azam Muhammad, tuan-tuan, dan sama macam ni, hatta gosok, bersih, pegang, guna tangan kiri pun sagi boleh mengundang fitnah. Oh, Allah tak mau, ulama tak bagi kita buat benda-benda yang sagi orang akan kata tak elok kat kita. Tak warak dia panggil. Salih ala Sayyidina Muhammad, tak warak. Kita kalau apa dia tu, ada seorang tulis ni, kalau buang brand tak nampak, tak sempat baca. Salih ala Sayyidina Muhammad, simpan botol boleh. Jadi faham tuan-tuan lah. Apa-apa benda yang boleh mengundang fitnah, jangan buat. Sebab tapi kalau ada tulis brand lepas tu display, bukan boleh timbulkan fitnah ke Ustaz? Tak faham. Jadi macam itulah. Itulah maksudnya, tak payah simpan, kesimpulan dia, tak payah buat benda-benda yang kita fikir boleh mengundang fitnah kat kita. Dan jangan marah kat orang. Kalau orang menyebutkan sesuatu, kepada kita, yang benda tu kita sendiri yang buat. Kita sendiri yang buat. Boleh faham tuan? Salih ala Sayyidina Muhammad. Baik. Yang berikutnya masalah ke-86. Salih ala Sayyidina Muhammad. Masalah ke-86, beristinja dan kelakuannya yang sunat. Apakah kelakuan-kelakuan sunat Salih ala Sayyidina Muhammad? Salih ala Sayyidina Muhammad pada beristinja tu. Telah berkata ashab kita Syafi'i, mazhab kita Imam Syafi'i, dan disunatkan bahawa jangan istinja itu bertolong dengan tangan kanan pada suatu daripada pekerjaan istinja, melainkan kerana uzur seperti kudung tangan atau luka atau sudah lemah dan sebagainya, sama ada istinja dengan air atau istinja dengan batu. Tak payahlah duk guna tangan kanan tu untuk bertolong-tolong, untuk menolong tangan kiri tu, melainkan ada keuzuran dia. Salih alaihi wasallam, gunakan sepenuh-penuhnya tangan kiri untuk beristinja, tangan kanan tak payah. Tuan-tuan, subhanallah, salih alaihi wasallam. Maka tuan-tuan, apa hukumnya salih alaihi wasallam? Kita dah belajar dah hari itu ni. Subhanallah tuan-tuan, bukanlah tegahan yang haram, bukan tegahan yang haram, tetapi kita jangan berbiasa-biasa membiasakan diri kita dengan menggunakan tangan kiri. Sebaik-baiknya kita duduk mengaji bab-bab macam ni tuan-tuan, patutnya hari tu kita duduk mengaji dah bab duduk, kencing duduk. Patutnya lepas mengaji ni tak ada kencing diri dah, kecuali keuzuran, kecuali ada uzur dia. Walaupun perkara tersebut perkara makruh sahaja, bukan perkara haram, makruh sahaja. Walaupun makruh tak mau guna, tak mau buat. Salih alaihi wasallam. Pasal apa? Pasal nak jaga adab, nak jaga akhlak kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala.
Bukan ada siapa-siapa nampak pun. Tak ada siapa-siapa nampak pun. Inilah praktis iman. Iman yang kita buat ni tuan-tuan, subhanallah, dia ajak dekat diri kita. Walaupun tak ada siapa nampak. Walaupun tak ada siapa tengok. Tapi kita buat. Pasal apa? Pasal kita tahu Allah tengok. Allah nampak. Malaikat ada perhati mencatat kiri dan kanan. Salli ala si Muhammad. Faham tuan-tuan? Baik, Allahumma salli ala si Muhammad. Baik, kita tengok pula masuk ke bab yang ke-12. Bab yang ke-12. Bab al-istinja'i bil hijarah. Al-istinja'i bil hijarah. Bab pada menyatakan beristinja dengan batu. Beristinja dengan batu dan barang yang seumpama dengannya lah. Hari ni kita nak mengaji pula tentang apa? Istinja dengan batu boleh ke? Tuan-tuan pi nak terkencing ke? Nak buang air besar ke? Tiba-tiba air tak ada. Subhanallah. Salli ala sayyidina Muhammad. Nah, isteri kata apa? Allah bang, air langsung tak ada ni. Buka-buka paip air tak ada. Subhanallah, salli ala sayyidina Muhammad. Nah, di rumah pula tak ada air juga. Sebotol air pun tak ada. Langsung tak ada air. Nak buat macam mana ni bang? Subhanallah, isteri kita tanya. Dia kata, tak payah berak tu, tahan. Esok nanti air ada baru berak. Tak payah tuan-tuan. Subhanallah, boleh saja beristinja dengan sesuatu yang lain. Pi kutip batu kat luar. Subhanallah. Kan? Salat Jumaat. Boleh tak? Boleh. Nanti kita akan bincang bab tu. Salat Jumaat. Bahkan tuan-tuan subhanallah, guna dulu benda yang tu, istinja dengan batu. Kemudian guna air pula. Itu yang paling afdal. Kita guna air, dah ada air, guna air sudahlah. Tapi nak cerita boleh. Mari kita tengok. An Abdurrahman bin Yazid qal qila li Salman qad bitrina abi 10%. Qila li Salman qad allamakum nabiyyukum sallallahu alaihi wasallam kulla syai'in hatta al-khira'ata qala faqala Salman ajal nahana an nastaqbil al-qiblata bigha'idin aw bawlin wa an tastanjiya bil yamin wa an nastanjiya bil yamin aw an yastanjiya ahaduna bi aqalla min 3 ahjarin aw an nastanjiya bi raji'in aw bi admin aw kama qala. Daripada Abdurrahman bin Yazid, katanya dikatakan orang bagi Salman, qila li Salman sallallahu alaihi Muhammad qad allamakum nabiyyukum sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya telah mengajar akan sekalian kamu oleh nabi kamu sallallahu alaihi Muhammad akan tiap-tiap suatu hingga berak. Nabi SAW ajak pada kamu semua benda. Sampai dalam urusan buang air pun Nabi SAW ajak ke kita. Hebatnya tuan-tuan, Islam ni sempurna. Semua. Hatta buang air pun Nabi SAW ajak ke kita. Subhanallah. Maka apalagi dalam urusan kehidupan kita yang kita tak mau terima Islam. Kan? Tak ada benda dia kata apa? Oh, yang ni tak ada kaitan dengan Islam. Oh, siapa kata? Semua ada kaitan dalam Islam. Semua ada dosa, ada pahala. Semua ada kira-kiranya. Salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, kata Salman, salli ala Muhammad, faqala Salman ajal nahana an nastaqbilal qiblata bigha'idin aw bawlin
Bahkan sungguh dia kata telah menegah ia, yakni Rasulullah SAW, akan kami bahawa kami menghadap kiblat dengan berak ataupun kencing. Nabi disebut sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Wa an nastanjiya bil yamin au yastanjiya ahaduna bi aqalla min 3 ahjar au nastanjiya bi raji'in au bi 'admin. Dia ajak pula, nak kata Nabi ajak lagi, dan bahawa kami istinja dengan tangan kanan atau beristinja seorang dengan kami lebih kurang daripada 3 batu, atau kami istinja dengan tahi binatang atau tulang. Dia kata Nabi SAW tak bagi kami istinja kurang daripada 3 batu. Bukan 3 kilometer 3 batu tu, 3 biji batu. Sallallahu alaihi wasallam. Dan kurang pada 3 batu tak boleh. Atau nak istinja dengan tahi binatang. Ada tahi binatang tapi keras macam batu. Keras dia macam batu. Kita kalau tengok ni memang macam batu. Ketuk-ketuk, tang, keras macam batu. Tapi dia tahi binatang, tetap tak boleh guna. Zainun Tahir, Waalaikumsalam. Panjang tarik. Kemudian saya cakap, dan tak boleh juga beristinja menggunakan tulang. Tengok-tengok tu ada tulang kat situ, tulang binatang ke tulang apa, ambil guna tulang tu untuk istinja. Tak boleh. Ni larangan Nabi SAW. Hadis hasan sahih. Ketahuilah kiranya ya saudaraku, adalah beristinja itu wajib. Wajib beristinja. Wajib istinja. Bersihkan kotoran, bersihkan daripada Allahumma salli najis, itu wajib hukum dia. Wajib hukum dia. Sallallahu alaihi wasallam. Wa imma dengan air atau dengan air batu. Sama ada dengan ayak ataupun ayak batu, atau dengan batu. Ayak batu tu bukan ayak batu, ayak dan batu. Ayak sekali, batu sekali. Dan subhanallah sallallahu alaihi Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, atau dengan batu atau seumpamanya. Maka sesungguhnya telah didatangkan oleh Tirmizi akan hadis beritinja dengan batu ini, katanya an Abdurrahman bin Yazid qala qila li Salman, hadis tadilah sallallahu alaihi Muhammad, diriwayatkan daripada Abdurrahman bin Abdul Yazid, dikatakan orang bagi Salman Al-Farisi, apa sungguhnya telah mengajarkan kamu sekalian oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan tiap-tiap suatu perkara hingga dalam urusan berak sekalipun diajarnya. Jawab Sulaiman, ya. Lalu dikata sallallahu alaihi Muhammad, faqala Salman, ajalu nahana an nastaqbil al-qiblata bi ghaitin aw baulin wa nastanjiya bil yamin. Dia kata sallallahu alaihi Muhammad, ya, dia kata sebetulnya mengajar ia akan kami dengan barang yang berhajat kepada kami kepada agama hingga berak pun yang kau sebutkan itu. Hai orang yang berkata dan bercakaplah Nabi kami akan bahwasanya mengajar ia akan adabnya, menegah ia akan kami menghadap kiblat dengan berak dan kencing. Itu masalah yang telah kita bincangkan sebelum ni. Dan ditegahnya kami beristinja dengan tangan kanan. Nabi SAW larang kami untuk beristinja menggunakan tangan kanan. Itu pun masalah yang telah kita bincangkan sebelum ni. Atau istinja salah seorang daripada kami dengan ke bawah kurang daripada 3 anak batu. 3 biji batu, kurang pada 3 biji batu, Nabi tak bagi. Mesti 3 biji batu dan ke atas, kalau kita nak beristinja dengan batu. Sallallahu alaihi Muhammad. Sebagaimana kata Tirmizi, au an yastanjiya ahaduna bi aqalla min 3 ahjar au an nastanjiya bi raji'in au bi ghadmin, atau beristinja seorang daripada kami dengan sekurang-kurangnya 3 biji batu, atau kami beristinja dengan ketul tahi binatang kering ataupun tulang. Kata Abu Isa. Siapa Abu Isa? Abu Isa Imam At-Tirmizi. Sallallahu alaihi Muhammad. Kata Abu Isa At-Tirmizi bahawa hadis Salman ini hadis hasan lagi sahih. Sallallahu alaihi Muhammad. 88 masalah istinja dengan batu dan hukumnya.
Kata Abu Isa At-Tirmizi, dan ialah istinja dengan batu seperti dalam hadis 87 itu perkataan kebanyakan ahli ilmu daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mereka yang kemudian daripadanya. Memikir mereka ikan itu bahwasanya istinja dengan batu itu memadai. Dan jika tiada istinja dengan air sekalipun, apabila mensuci ia akan bekas berak dan kencing, dan dengan dialah berkata As-Sawri, Ibnu Mubarak, Asy-Syafi'i dan Imam Ahmad. Kebanyakan daripada ahli ilmu daripada kalangan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mereka yang datang kemudian daripadanya memikirkan bahawa istinja dengan batu sahaja itu sudah memadai. Salih ala Sayyidina Muhammad. Dan jika tiada istinja dengan air sekalipun, apabila Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, najis tersebut telah pun bersih, dia suci najis tersebut walaupun hanya dengan menggunakan batu sahaja. Ini pendapat sebagai daripada sahabat Nabi SAW dan orang-orang yang kemudian di antaranya ialah Ats-Tsauri, Ibnu Mubarak, Asy-Syafi'i dan Ahmad. Walaupun menggunakan batu sahaja. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tuan-tuan. Nanti kita akan bincang lagi apa boleh tak kita guna tisu saja. Guna tisu saja sampai bersih. Yang kedua pula, macam mana pula dengan wet tisu? Tisu yang basah boleh ataupun tidak guna wet tisu basah. Batu yang disebut tu, batu tu boleh tak kita guna selain pada batu, sebagai contohnya Lego. Kan apa-apalah. Sallallahu alaihi Muhammad. Allahumma salli alaihi Muhammad. Apa dia ni? Apa dia tu? Ustaz jangan marah. Apa tu? Apa tu? Kata apa? Jadi sallallahu alaihi Muhammad, Allahumma salli alaihi, tak marah, tak pernah duk marah saya ni. Saya marah apa? Marah buat apa? Sallallahu alaihi Muhammad. Nah, dia kata guna tisu, guna kertas, atau guna benda-benda yang bentuk dia yang keras, sallallahu alaihi Muhammad, yang bukan batu tapi dia keras macam plastik ke apa-apa sebagainya. Syimah kata daun, sallallahu alaihi Muhammad, boleh ke tak boleh? Subhanallah tuan. Kemudian kalau tisu pula, tisu basah pula macam mana? Keadaan kita duk bersihkan najis anak, kita menggunakan tisu basah. Sallallahu alaihi Muhammad tuan-tuan. Yang tu semua kita akan bincang minggu depan. Kita akan bincang minggu depan insya-Allah dalam perbincangan kita lagi. Istinja dengan batu dan kelakuannya, sebab masuk dalam bab yang sesuai untuk kita bincangkan minggu depan. Boleh ataupun tidak kita menggunakan selain daripada batu yang kering, ataupun kita menggunakan tisu. Dan tisu tu yang basah yang kita gunakan untuk membersihkan najis anak kita. Dan mungkin kita pada waktu-waktu yang kita tidak ada sallallahu alaihi Muhammad, ayak sebagainya, kita menggunakan wet tisu lebih daripada sallallahu alaihi Muhammad tisu yang kering tu. Sebab apa? Sebab kita akan merasakan tisu, wet tisu itu lebih membersihkan. Itu kita akan bincang pada pertemuan kita minggu depan insya-Allah. Terima kasih banyak-banyak Puan Aisyah binti Marin, dan program ini dianjurkan oleh Puan Aisyah, dan juga subhanallah sallallahu alaihi Muhammad untuk almarhum ayahanda Hussein Syahib bin Kuci Maidin. Terima kasih banyak-banyak, mudah-mudahan Allah memberikan kebaikan, Allah memberikan kesejahteraan, rahmat dan sallallahu alaihi Muhammad segala kemurahan rezeki dan sebagainya sallallahu alaihi Muhammad yang baik-baik kepada Puan Aisyah binti Marin sekeluarga insya-Allah. Kemudian jadi manfaat. Terima kasih banyak-banyak semua yang mengikuti kuliah kita pada pagi ini. Sallallahu alaihi Muhammad dan sallallahu alaihi Muhammad, dan kita segeralah kita sama-sama doakan agar Allah segera mengangkat wabak ni daripada kita sebab segera. Dan kepada sahabat-sahabat kita yang masih diuji dengan penyakit, sallallahu alaihi Muhammad, ayah mertua saya yang sekarang ni sedang kuarantin, sallallahu alaihi Muhammad. Jadi kita doakanlah supaya Allah memberikan kesembuhan yang sebaik-baiknya. Terima kasih Terompah Merah, Rosnah Ma'aruf, Hana Wanci, Roshidah Din, Zarina Yatim, Zaimi Harun, Saidah Ibrahim, Ikatan Ukhuwah Al-Mu'bismi Mulhaf, Nur Hayati Syafi'i. Sekejap lagi pukul 10 pagi kita ada live Facebook TV Al-Hijrah. Bukan Facebook saya, Facebook TV Al-Hijrah. InsyaAllah kita akan kongsikan link dia. Kita akan membincangkan perihal program pada petang ini,
riwayat akhir zaman bersama dengan penerbit dan bersama dengan host TV Hijrah di page Facebook TV Al-Hijrah. InsyaAllah kita akan kongsikan pukul 10 pagi sekejap lagi, dan malam ni insyaAllah jangan ke mana-mana. Pukul 7.30 malam sebab saya faham dia bertemu dengan waktu maghrib tu kan, jadi sebab apa yang kita boleh buat tuan-tuan, mungkin saya sebab dia pun nak tengok juga rating tu, mungkin tuan-tuan boleh buka je TV tu dulu kan, saya sebab 7.30 tu yang mana yang ada Astro yang boleh rakam tu rakamlah kan, sebab setakat sekarang ni tu je waktu, bukan keputusan saya tak waktu tuan-tuan, bukan keputusan saya, pihak TV yang meletakkan waktu tu, sebab ada program-program yang memang ada pada waktu tu, program Cinta Ilmu juga pada pukul 7.30 malam. Tapi tuan-tuan tahu, subhanallah, saya Muhammad, program 7.30 malam ni sebenarnya di antara waktu yang peak, waktu kemuncak. Drama TV memang letak 7.30 malam sebab waktu tu di antara waktu kemuncak orang tengok TV, dan tuan-tuan, sehingga drama TV pukul 7.30 malam tu cecah 12 juta view, 12 juta orang tengok. Tanyalah ustaz, pagi-pagi pun tuan-tuan 400 ribu je, 500 ribu je orang tengok. Subhanallah. Jadi tuan-tuan, Salih Muhammad, tak apalah untuk permulaan. Dia kata kalau program ini impaknya tinggi ataupun ratingnya tinggi, mungkin dia akan ubah kepada waktu yang lebih sesuai. Tapi tak apalah, kita terima saja setakatlah ni. Salih Muhammad, tuan-tuan, 7.30 malam TV Al-Hijrah. InsyaAllah mudah-mudahan dia jadi kebaikan kepada kita untuk kita membincangkan perihal akhir zaman ni, insyaAllah. Menarik juga saya dalam program tu, saya rasa sangat menarik, insyaAllah. Dan terima kasih banyak-banyak pada semua. Jumpa lagi pukul 10 pagi dan jumpa pula lagi pukul 7.30 malam, insyaAllah, bersama-sama. Aqul qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bi amin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa ja'alna min ibarakis salihin wa hadina siratal mustaqim. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Kak Nazar kata nak tengok Panglima Melayu. Nak tengok Panglima Melayu, 13 belai baju saya pakai. 13 set baju saya pakai. 13 episod, 13 set baju. Set baju Melayu. First time try complete set, tuan-tuan. Subhanallah. Menarik jugalah. Rupanya ada perbincangan istimewa tentang baju. Cara letak kerih, cara pakai tengkolok ni pun ada cara dia. Subhanallah. InsyaAllah. Terima kasih Pak Long Bikers. Terima kasih Adam Haris, Rokiah Malik. Terima kasih banyak-banyak. InsyaAllah kita jumpa lagi sekejap lagi pukul 10 pagi, insyaAllah. Wallahu subhanahu wa ta'ala.